Assalamualaikum, selamat pagi sahabat-sahabat semua, YouTuber-YouTuber semua, kaki-kaki pancing semua. Kita hari ini ada trip memancing udang di kampung Iran Batunia. Kita bersama sahabat kita, Abang Mus. Daripada mana Abang Mus? From Kupang, Seratok. From Kupang, Seratok. Hari ini kami dua aja. Hari ini saya dengan dia pergi ke hulu. Dari hari ini 4 hari bulan 2. Okey. Kita tengah on the way, guys. Kita tengah on the way pergi ke Iran. Dari Miri pergi ke Iran lebih kurang 1 jam. Okey, guys. Kita jumpa di sana. Let's go, guys. Okay, guys, kita dah sampai dah. Kita ke hulu, guys, ke hulu. Angam eh kursi ya, yo bi nyaman kursi ya. Si tidur. Hey, tadi kursi nyoro. Uy. Dah. Ya sawo hore o. Ni pawi dek. Kita tunggu sawo, guys. Okay, guys, let's go. Kita ke hulu, guys. Pitiho, alhamdulillah. Ya, yang kena habis. Cukup memiliki. Alhamdulillah, guys. Yo, mantap. Telur lagi, guys. Mengari dah mi mengari, guys. Okay, guys. Siapa? Oh, ya. Kita tahu dah. Oh. Oh, ya.
Ayer gas wak dik. Ayer gas wak kan. Oh, be. Pas aku turun ya. Oh. Ambil dah dulu. Beli dah, beli dah. Beli dah. Beli dia. Okey, kaya dah awak. Semua habis. Oh, habis. Oh, harap lah kena beli dah. Mantap. Oh. Ya. Ya. Ha. Mantapnya. Mantapnya. Mantap. Kap lo. Asip entar kayak tahan no. Pas. Alhamdulillah. Mantap guys. Lesen lain doh. Mantap guys. Mantap. Oh, akan beli dah. Akan beli dah. Akan lombok tu usah no. Oh, oh. Hah? Mantapnya. Padunya. Nih. Tuh ah. Mantap guys.
hujan-hujan belum ada yang naik. 5 buah bot kosong. Lepas hujan kosong. Oke okay, guys. Pukul 5 lebih kita balik ya. Kalau masih hujan kita balik. Oh, sikit dong. Oh. Tapnya. Mantap. Ah. Tona. Ini masuk lah. Masuk untuk. Alhamdulillah guys, sejam tunggu. Hah? Oke okay, guys, hasil kita hari ini. Semua mega. Nak. Mantap guys. Mantap, mantap, mantap. Ada seko belida. Besar guys. Hara tarik dia. Guys, alhamdulillah sekian ini guys, dalam sekilo lebih ada guys. Huise. Mantap, mantap. Oke okay guys, selesai kita memancing guys dengan abang mus kita. Jom guys, kita balik. Thank you for watching guys. Thank you for watching. Bye bye.